Hai YouTube, saya Sean daripada Blaster Mania. Okey, hari ni ada unboxing lah kira. Unboxing yang special sikit ataupun boleh katakan yang sangat special. Kenapa? Kerana ini merupakan brand kami sendiri tetapi bukanlah Blaster. So apa yang kami nak bawakan hari ni? Ini dia. Lipo battery ya. So ada dua jenis. Memang dia 11.1 volt. Satu ni dengan menggunakan kepala konektor macam ni, kita panggil SM konektor. Satu lagi ni menggunakan mini Tamiya konektor. Okay, ada dua jenis sementara ni. Selepas ini mungkin akan ada XT30 juga. Kena tengoklah keadaan. Kalau memang mendapat sambutan, kita buatlah. Kalau tak, kita maintain kepada dua jenis ini sahaja. Kerana dua jenis inilah yang paling common lah ataupun umum yang digunakan oleh rata-rata blaster yang di pasaran sekarang. A few moments later. Okay, so kita lihat daripada angle macam ni pula. So ini dia. So saya memperkenalkan sekarang Samurai. So brand dia Samurai. Ya, yeah, ini memang adalah brand keluaran Blaster Mania sendiri. Selepas mendapat permintaan lah daripada agak banyak juga player yang meminta untuk kami mencarikan lah battery, lipo battery yang boleh tahan ataupun yang boleh support lah kepada setup-setup blaster yang high performance mereka. Sebab sekarang kan dah guna motor yang high torch lah, high speed lah, macam-macam lah, semua setup power-power. Dan battery yang kita biasa guna, dia tak dapat nak support. Mungkin kerana dia punya mAh rendah ke, ataupun macam-macam masalah dia lah. That's why kita mendapatkan satu spek battery, lipo battery ya. Ini 11.1 volt dengan 25C discharge rate. So ini memang dapat memenuhi segala lah spek ataupun segala setup yang anda buat ataupun yang rata-rata blaster yang dah modified kau-kau sesuai untuk guna. Okay, kita tengok sikit. So nama brand memang Samurai. High discharge lipo battery 11.1 volt 25C dan dia ada 1300 mAh. Nanti kita akan test selepas discharge battery yang ni dan kita charge balik dan kita lihat betul ke tak claim 1300 mAh yang ini. Okay, so seperti yang saya katakan tadi, battery ni datang dengan dua jenis konektor, yang ini SM konektor yang biasa. Kebanyakan blaster memang menggunakan SM connector yang ni. Dan satu lagi yang ni mini Tamiya. Okay, macam brand LDT ya, pakai yang ni lah. Ataupun brand-brand yang baru-baru sekarang memang dah pakai Tamiya dah. Alright, so kita tengok bahagian belakang dia adalah sedikit reminder lah ataupun cara nak jaga bateri yang ni. Satu, dia kata hanya boleh charge dengan lipo balance charger ataupun depo charger lah, jangan pakai lah yang murah punya. Try lah buat ataupun invest lah, kita kata laburkan sedikit duit anda untuk membeli charger yang lebih bagus untuk charge battery macam ni supaya dia punya lifespan terjaga.
Kalau tak, bazir lah. Bateri bukan murah. Kalau satu rosak, anda kena beli yang baru. Bukan bateri punya masalah, tapi kalau charger tu yang tak bagus, yang merosakkan bateri tu ya. Okay, inspect the lipo battery before charging. So memang anda kena tengok lah, adakah wire dah tercabut ke apa semua kan. Lepas tu, jangan charge battery unattended. Artinya, janganlah anda letak macam tu je, lepas tu anda tak ada di berhampiran. Sebab battery lipo memang consider, ataupun battery lah, memang consider sensitive. Kalau anda tak jaga dengan betul-betul, mungkin benda ni akan terbakar ke, meletup ke, siapa tahu kan. Sebab short circuit bila-bila boleh jadi. So memang kena jaga-jagalah time anda charge battery ya. Segala apa battery lah, bukan kata lipo battery saja. Charge lipo battery on heat resistant. Seeloknya letaklah battery tu di permukaan yang tidak mudah terbakar. Janganlah letak atas papan ke, kertas ke, kain ke, letak pada simen ke, kayu ke, ataupun ceramic ke, yang memang dia tahan panas punya, bolehlah anda letak macam tu. Kalau macam ni, yang ni kan tak bolehlah kalau letak di sini, sebab ini macam plastik lah ni, EVA, mudah terbakar, jangan. Apa lagi? Jangan gunakan objek yang tajam untuk cucuk dia. Lepas tu jangan juga pandai-pandai pergi buka dia lah. Jangan buka ni, dah seal elok-elok, dah cantik dah. Okay? Okay. Selepas ni kita nak bandingkan lah size. Kita bandingkan size saja dengan rata-rata bateri 11 volt yang ada di pasaran. Okay. Contoh yang biasa anda lihat ni lah, Post Lipo Tactical Version. Okay, ataupun STD macam ni, ataupun yang lebih kecil lagi yang dia jenis petak-petak punya. Okay, rata-rata memang itulah bateri 11 volt yang di pasaran ataupun yang jenis tube. Okay, so biasalah 11 volt memang anda akan mencari dua ni di pasaran, anda akan dapat ni. Kita bukan nak bandingkan dia punya mAh ke, ataupun bandingkan dia punya performance ke, bandingkan dia punya apa, kita cuma nak bandingkan size sahaja, dia punya size sahaja. Kalau secara kasar anda dah nampak kan, size memanglah bateri samurai kami ni lebih panjang, dan juga kalau anda lihat ketebalan dia memang juga lebih tebal. Okay, so anda faham-fahamkan lah, bateri yang lebih panjang memang mAh ataupun size dia lebih besar, mAh nya lebih banyak, lebih tinggi, dan ketebalan samalah, artinya size lah. Size does matter lah pada bateri. So kita kita try ukur dulu. Secara ukur saja, kita tak nak usik apa-apa, kita tak nak bandingkan dengan brand orang lain, kita cuma nak cakap brand kita hari ni. Okay, kepanjangan dia around dalam 12.5 cm. Okay, panjang dia. Kalau yang biasa punya kepanjangan dalam 10 cm. Ini pun sama, 10 cm. Kita punya 12.5. Ketebalan ataupun dia punya lebar lah, lebar 2 cm. Yang ni 2 cm. Ini pun 2 cm. Sebab kelebalan patut samalah, 2 cm. Dan ketebalan, alright, kalau yang ni Boss Lipo punya, tebal dia tak sampai 1 cm, ataupun kita kata 1 cm lah. Post Lipo, kalau STD 1.2 lebih kurang, dan kita punya ketebalan dia 1.5. alright, kepanjangan, ketebalan dengan dia punya lebar sudah ada lah. Okay, sekarang kita letak tepi, nanti dah ada ketebalan, kelebalan, panjang semua dah ada. Sekarang kita tengok berat pula. Alright. Okay, kita mulakan dengan ini ya. Tactical punya berat, ataupun Boss Lipo Tactical version, berat dia 40 ke 41 gram. Ingat lah, 40 ke 41. Kalau STD macam ni, dia punya berat 57 gram. Dan kita punya pula 87 gram. Okay, 87 gram. Ini 85. Dia mungkin inilah 2 gram beza di sini. Tengok kalau berbanding dengan ini, dengan yang ni, dengan kita punya bateri samurai 85 gram, lebih berat daripada ini 30 gram, lebih berat daripada ni
dalam 40 gram sebiji. So memang kalau pada bateri, memang size does matter ya. Alright, so saya bagi anda lihat sekali lagi secara dekat. Dan selepas ni kita akan buat testing, ada dua testing lagi. Satu tu kita test charge sama ada betul tak dia 1003 mAh, dan satu lagi kita nak tengok ni discharge rate ni 25C, artinya dia punya rate of fire 25C tu boleh dapat berapa rate of fire. Dan memang kita akan menggunakan blaster yang paling standard dan paling popular, paling legend di market. Ha, tengok popular lah, paling legend lah, paling hebat lah, iaitu M4A1 Gen 8. Kita akan test nanti. Dan sebelum kita beralih kepada kita punya charging test, kita nak test satu lagi. Mesti anda terfikir, kalau bateri dah besar macam ni, muat tak ke dalam blaster-blaster tertentu? Contoh blaster anda yang M4A1 ke apa. Kita menggunakan inilah. Kita menggunakan ini. Ini adalah bus stock ataupun buffer tube lah, bus stock daripada Jingming M4A1. So kita gunakan yang ni sebab ini boleh dikatakan sebagai standard lah. Standard kita mengukur sama ada kita punya bateri ni boleh masuk tak ke dalam kebanyakan buffer tube ataupun bud blaster. Kalau yang dua jenis ni memang boleh lah. Tengok, ni longgar je kan. Ha, ni adalah longgar juga. Dan kita punya pula samurai macam mana? Ha, kita masukkan lah. Tengok lah samurai lah ni. Ini memang jenis punya. Boleh je. Boleh je masuk sampai bawah. Ha, ngam-ngam, fit-fit. Kita dah ukur punya lah. Ngam-ngam, fit-fit. Cun saja. Boleh je masuk. Ha, boleh masuk. Okay, so sekarang kita pergi kepada dua test yang seterusnya, iaitu test charging dengan test rate of fire. Jom kita pergi. Okay, ini M4A1 dah dimasukkan dengan gel ball. Dan ini bateri kami ya. Tengoklah samurai ya. Okay, saya tak nak masukkan semua kerana nak tunjukkan ni memang daripada samurai ya, 11 watt. Alright, Mr. Ace, mari kejap. Okay, Mr. Ace dah ready. So ini chrono kami. Kita cuma nak test dia punya rate of fire. Alright, jom. Okay, nampak? Ni, 20 biji satu saat. Kita test satu kali lagi. Oh, lagi laju. 22.6. Ni, rate of fire. Sekali lagi. 20.2. So, saya rasa 20 lah. Itu adalah standard sebab kita dah test 3 kali. So, memang laju lah. Dengan 25C. Okay, maka berakhirlah kita punya test, dua-dua test tadi. Satu charging test, memang seperti anda lihat kita buat time lapse kan, tak adalah tipu kan. Memang dia melebihi 1300 mAh, bukan sahaja 1300, malah lebih daripada tu lah. Okay, so memang dia menepati syarat. Dan juga reading tadi. Okay. Untuk rate of fire dia mendapat
20 biji lah satu saat sebab dia 11.1 volt dan memang dia juga menepati syarat. Dan kalau dilihatkan dengan dia punya FPS reading di sini, dia agak stable lah. Artinya reading dia tak adalah lari jauh sangat. So sebenarnya bateri yang bagus dia juga memainkan peranan penting dalam kestabilan lah setiap tembakan ataupun setiap jailbow yang keluar daripada motor tu. Dia berputar kan. Kalau bateri yang stable, dia akan juga boleh membantulah dalam performance dia. Okay, saya rasa sampai di sini saja video pada kali ini. Kepada anda yang baru saja mengikuti channel kami, jangan lupa untuk like, komen dan subscribe. Okay, kita jumpa lagi pada video akan datang. Bye bye.